project must be done after 60% dana siap. Untuk yang habis, untuk. Ini bukan masa nak main-main lah, eh. Nasib baik tau. Tak ada pekerja kita yang mati dekat saya. Sebab muka macam tu. Istilah reaction takut kan? Untuk. Dura, tolong check kos ni. Okay, fine. Negatif pun, ai. Rugi. Dengar tak? Dah rugilah sekarang. Ai dah cakap dengan ai dah lama benda ni. Ai cakap apa? Oh, I'm the CEO. You tak payah fikir semua ni. And now, you see what has happened. Yeah, okay, Ain. Benda ni dah nak jadi, Ain. Bukan kita minta. Benda tu dah nak runtuh, kan? Memang benda dah nak jadi. Tapi kita boleh elak. Setiap kali I cuba nak cakap dengan I pasal kerja, you keep telling me you are the CEO and I'm not, so you don't have to think about it. And at last, you see what happened. I ni ingat bila kita Jeffy Company, reputation kita lagi bagus. Tapi silap. I silap. Silap paling besar pula I buat. Saja nak jauhkan dia pada air ke? Sampai bila nak silent treatment macam ni? Okey, okey. Air mengaku air salah. Projek kat Pasir Kudang tu semua salah air. Puas hati. Syurga Ain. Tak payah nak cakap pasal syurga dengan neraka sangatlah. Kalau tak tahan sangat dengan perangai Ain, berceraikan Ain. Cari orang lain. Projek saya. Selagi benda ni tersitung, dia takkan berhenti. Puan Ain, dah dah lah tu. Janganlah marah sangat. You know we can make things better, right? Hmm. Bukannya kita tak pernah lost pun sebelum ni. Lagipun, bukan salah Encik Zaidan kan yang bangunan tu runtuh? Yap. Tak baik tau Puan Ain salahkan dia. Yang bukan salah dia. Salah awak. Okey dah. Never expected things to happen, okay? Dan Zaidan tu suami awak tau. Tempat awak berkasih sayang. Bukan tempat awak nak lepaskan garam.
Tak kesian ke? Ha? Kau tak payahlah nak cari salah aku. Bukan nak salahkan awak. Saya nak beritahu je. Sebab saya kesian dia. Awak bergaduh dengan Aib. Sampai depan-depan kita orang pun. Macam tengok WWE. Mana lagi? Kesurau lah. Surau? Asal dah habis dah. Nak tunggu maghrib lama lagi. Apa yang ayah buatkan surau tu lama-lama? Tak tahulah, Aib. Sejak ayah dah pencin ni, rajin pula di kesurau. Dia kata kat sana ramai kenal dengan kawan baru. Ha, berbual sampai berapa buat amal ibadat kat sana. Kadang-kadang tu lepas isyak, baru dia balik rumah. Air ni kan? Macam ayam berikat kapur. Air ada masalah ke? Ha, gadung air ke? Adalah buah, okey je. Datuk? Ain mana? Kenapa tak ikut sama? Kalau tidak, korang berdua nasib berkepit aja kan? Taklah, tadi Ain ada melawat side project. Pasal lalang ni, tinggallah melawat ibu. Dah lama tak jumpa ibu. Yelah tu, tiba-tiba je. Ha? Tinggalkan ibu, ya ke tu? Bila tak ingat. Syur macam mana rupa pun itulah syur air tu. Walaupun tapak kaki tak. Haa. Air jangan tipu ibu lah. Air tu anak ibu. Muka macam ni dah tahu dah. Cuba cakap dengan ibu kalau ada apa-apa. Cerita dengan ibu. Mana tahu ibu boleh tolong? Susah sangat nak jaga hati isteri ibu kan? Susah apanya? Tak adalah. Air ni... Dia langsung tak nak dengar cakap Aib. Cakap dia je betul. Itu masalahnya. Dah terbawa lah bincang. Ni sampai bila korang nak macam ni? Seorang ke timur, seorang ke barat. Dah kalau dua-dua macam ni. Bila ni nak selesaikan masalah Aib? Ha? Taklah bu. Ya je lah. Aib pun dah penat nak mengalah dah. Aib dah penat nak lain kerenah dia bu. Boleh cakap semua betul lah Aib. Dia salah. Kalau buah ingat ayah nak tidur rumah ibu malam ni, kalau dia rindukan ayah, dia sayangkan ayah, pandailah kerja dengan ayah. Ibu ni sebenarnya tak kisah kalau ayah nak tidur rumah ibu sekalipun. Tapi sekarang ayah kena ingat ayah tu suami orang. Sebagai suami, tak boleh tahu ada rasa penat nak melayan kerenah isteri tu, tak?